Salah satu isu yang menarik pada hari ini, di mana baru-baru ini Sultan Johor, Sultan Ibrahim, Sultan Iskandar memberi amaran bahwa semua ahli jawatan kuasa EJK Masjid dan Surau akan dipecat sekiranya membenarkan penceramah tanpa tauliah memberi kuliah atau syarahan agama di negeri Johor. Wow. Ini salah satu isu yang amat-amat panas dan mengejutkan buat seluruh rakyat-rakyat Johor, terutama sekali buat EJK-EJK Surau dan Masjid. Tanpa kebenaran, tanpa surat yang disahkan oleh Sultan Johor, jika ada mana-mana MP ataupun EJK-EJK Masjid dan Surau memberikan ceramah tanpa tauliah, memberi kuliah atau syarahan agama di negeri Johor, tidak mengemukakan surat, akan dipecat jawatannya sebagai EJK Surau dan Masjid. Ini sangat-sangat mengejutkan buat seluruh rakyat-rakyat Johor. Oke, baiklah. Sebelum saya meneruskan isu yang tergempar, dan sebelum saya menceritakan kepada anda semua apa yang Sultan Johor katakan kepada seluruh rakyat pada hari ini, jangan lupa pertimbangkan, tolong tekan butang subscribe dan sharekan video. Terima kasih semua. Baru-baru ini, Sultan ada menitahkan untuk mempecat semua EJK Masjid Surau jika ada penceramah tanpa tauliah. Titah baginda, selain penceramah yang ingin menyampaikan kuliah, semua masjid dan surau yang hendak menganjurkan ceramah agama juga wajib mendapatkan kebenaran daripada Majlis Agama Islam Negeri Johor, MAINJ, menerusi pejabat kadi daerah. Apa yang dikatakan yang di Pertuan Agong Tita, permohonan kebenaran itu perlu menyatakan secara terperinci tajuk ceramah serta perkara yang ingin disampaikan ketika memberi ceramah agama. Sekiranya anda ada mana-mana masjid dan surau yang gagal mematuhi peraturan tersebut, maka semua EJK masjid dan surau tersebut akan diambil tindakan dan dipecat serta merta. Titah baginda, ketika merasmikan pembukaan persidangan Dewan Undangan Negeri Dun Johor di bangunan Sultan Ismail di Iskandar Puteri pada baru-baru ini, Sultan Ibrahim juga berkata, tindakan ini bukanlah untuk menghalang program penyebaran ilmu Islam, tetapi untuk kawal penyebaran fahaman yang menyeleweng dan terposong daripada hukuman syara yang berlandaskan ahli sunnah wal jamaah. Tindakan itu, titah baginda, bertujuan untuk mengawal golongan pelampau agama yang boleh mencetuskan kekeliruan kepada umat Islam dan golongan muda yang kurang berilmu. Seperti yang mungkin ramai yang telah tahu, pada Mac lalu baginda memperkenankan langkah MAINJ untuk bertindak terhadap individu yang didapati mengajar atau memberi syarahan agama Islam tanpa tauliah. Tauliah berkenaan meliputi masjid dan surau serta di mana-mana tempat dalam Johor selaras dengan Seksyen 118 dalam kurungan 3 Enakmen Pentadbiran Agama Islam Negeri Johor 2003. Mereka yang mengajar dan memberi syarahan agama Islam tanpa tauliah dianggap melakukan suatu kesalahan dan boleh diambil tindakan berdasarkan Seksyen 119 dalam kurungan 1 Enakmen Pentadbiran Agama Islam Negeri Johor 2003 dan Seksyen 11 Enakmen Kesalahan Jenayah Syariah 1997. Jika disabitkan kesalahan, boleh didenda tidak melebihi RM5,000
atau dipenjara selama tempo tidak melebihi daripada 3 tahun atau kedua-duanya. Selain itu juga, penganjur yang menggunakan penceramah tanpa tauliah daripada menje juga boleh dikenakan tindakan di bawah Seksyen 43 Enakmen Kesalahan Jenayah Syariah 1997. Ini salah satu kejutan dan amat-amat mengejutkan, di mana Sultan Johor menitahkan untuk pemecatan semua EJK-EJK surau dan masjid jika penceramah menceramah tanpa tauliah. Wow. Adakah ini salah satu petanda? Mungkin ini ialah disebabkan penceramah-penceramah di surau dan masjid di negeri Johor seringkali menceramah tanpa tauliah, disebabkan pendedahan ini yang dikatakan Sultan Johor dan menitahkan bahawa pemecatan semua EJK jika ada penceramah tanpa tauliah menceramah di surau ataupun masjid. Nah, ini salah satu kejutan buat seluruh rakyat Malaysia. Oke, baiklah. Salam podcast dari saya untuk anda. Kita akan berjumpa lagi. Salam jumpa dan salam kenal. Bye-bye. Tauliah berkenaan meliputi masjid dan surau serta di mana-mana tempat dalam Johor selaras dengan Seksyen 118 dalam kurungan 3 Enakmen Pentadbiran Agama Islam Negeri Johor 2003. Mereka yang mengajar dan memberi syarahan agama Islam tanpa tauliah dianggap melakukan suatu kesalahan dan boleh diambil tindakan berdasarkan Seksyen 119 dalam kurungan 1 Enakmen Pentadbiran Agama Islam Negeri Johor 2003 dan Seksyen 11 Enakmen Kesalahan Jenayah Syariah 1997. Jika disabitkan kesalahan, boleh didenda tidak melebihi RM5,000 atau dipenjara selama tempo tidak melebihi daripada 3 tahun atau kedua-duanya. Selain itu juga, penganjur yang menggunakan penceramah tanpa tauliah daripada menje juga boleh dikenakan tindakan di bawah Seksyen 43 Enakmen Kesalahan Jenayah Syariah 1997. Ini salah satu kejutan dan amat-amat mengejutkan, di mana Sultan Johor menitahkan untuk pemecatan semua EJK-EJK surau dan masjid jika penceramah menceramah tanpa tauliah. Wow. Adakah ini salah satu petanda? Mungkin ini ialah disebabkan penceramah-penceramah di surau dan masjid di negeri Johor seringkali menceramah tanpa tauliah, disebabkan pendedahan ini yang dikatakan Sultan Johor dan menitahkan bahawa pemecatan semua EJK jika ada penceramah tanpa tauliah menceramah di surau ataupun masjid. Nah, ini salah satu kejutan buat seluruh rakyat Malaysia. Oke, baiklah. Salam podcast dari saya untuk anda. Kita akan berjumpa lagi. Salam jumpa dan salam kenal. Bye-bye.